Bismillah walhamdulillah. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Boleh dengar jelas suara saya? Fikri Abdullah, terima kasih. Jelas Pelajar Trusina. Waalaikumsalam, clear. Alhamdulillah. Boleh sebar-sebarkan, share kuliah kita pada pagi ini. Ya, mudah-mudahan kita mendapat kebaikan juga di atas perkara baik yang kita panjang-panjangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir bitammim bil khairi ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, pagi ini Allah Taala telah mempertemukan kita lagi, panjangkan usia kita sehingga kita bertemu lagi pada pagi ini pada tanggal 23 Ramadan. Tuan-tuan, begitu pantas masa berlalu, ya, kita sudah melalui ya puluhan hari-hari Ramadan. Mudah-mudahan amal soleh yang kita lakukan mampu untuk menjadikan kita hamba Allah yang bertakwa. Ya, mampu untuk menjadikan kita insan soleh. Tuan-tuan puan sekalian, insya-Allah pagi ini kita seperti biasa kita sambung ya kuliah kita, dan hari ini tuan-tuan sempena dengan Hari Guru. Ya, 16 Mei adalah Hari Guru yang disambut pada setiap tahun, dan tema tahun ini ialah berguru demi Islam, berguru demi ilmu, membina generasi baru. Jadi insya-Allah pagi ini kita nak tengok perkara yang berkaitan dengan kepentingan ilmu dan kemuliaan ulama. Ya, kemuliaan para ilmuwan, kemuliaan ilmu yang Allah Taala ya sifatkan ya orang yang berilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik, alhamdulillah. Puan Asnida Ahmad, alhamdulillah clear walaupun cuaca kat Penang hujan. Masya-Allah, jauh daripada Penang walaupun jauh jarak, tetapi kita dekat secara atas talian online. Ya, kita bertemu dan kita bersua. Ya, boleh share, boleh kongsi. Mudah-mudahan kebaikan ini dikongsi. Ya, mudah-mudahan kita mendapat pahala insya-Allah taala. Tuan-tuan puan sekalian,
kita sekarang berada di pusingan akhir Ramadan. Ya, baki yang ada hari ini 23 Ramadan. Ya, kita sedang sedang melangkah anak-anak tangga akhir. Ya, di bulan Ramadan ini, mudah-mudahan saya nasihat pada diri saya, ya, kita bersama supaya jangan luntur semangat kita. Ya, jangan luntur, jangan pudar, bahkan kita terus bersemangat insya-Allah, ya, untuk menghabiskan Ramadan yang berbaki ini. Tuan-tuan sekalian, alhamdulillah sudah ada beberapa negeri yang melaksanakan solat Jumaat semalam. Ya, kemarin termasuk di Pahang sendiri, beberapa tempat telah diadakan solat, ya, Jumaat. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan minggu-minggu, hari-hari, minggu-minggu berikutnya akan ada kemudahan, keluasan, ya, kebebasan, kebenaran untuk kita melaksanakan solat Jumaat. Sudah lama tuan-tuan puan sekalian kita tidak menghadiri masjid. Khasnya orang lelaki, ya, kaum muslimin, sudah sekian lama kita tidak solat Jumaat, sudah sekian lama kita tidak i'tikaf di masjid, sudah sekian lama kita tidak solat fardu jamaah di masjid, sudah tidak lama kita menuntut ilmu di masjid. Ya, walau bagaimanapun, ya, barang yang tak boleh buat semua kita jangan tinggal semua. Tak boleh belajar di masjid waktu PKPB ini, gelombang yang kelima ini, kita menuntut ilmu dan belajarlah secara atas talian. Ya, mudah-mudahan kita akan mendapat keberkatan, ya, menuntut ilmu juga insya-Allah. Tuan-tuan puan sekalian, berguru demi ilmu, ya, suatu ungkapan, ya, yang cukup menarik, ya. Demi ilmu maka kita berguru. Ya, kita berguru. Alhamdulillah. Ya, demi ilmu kita berguru. Sebab itu menuntut ilmu tuan-tuan mesti berguru. Mana boleh tidak berguru. Sebab itu menuntut ilmu hanya dengan tarik pembacaan, dengan jalan pembacaan, dia adalah sangat-sangat berisiko tinggi untuk ditipu daya oleh syaitan. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ilmu boleh didapati dengan 3 cara. Pertama ialah dengan kita menuntut ilmu. Kita menuntut ilmu secara berguru. Maksudnya ada guru. Kita menuntut ilmu kena ada guru. Mana boleh menuntut ilmu tanpa guru? Ya, menuntut ilmu, ya, mesti berguru. Siapa-siapa yang menuntut ilmu tanpa guru, maka syaitanlah gurunya. Ya, oleh yang demikian, menuntut ilmu mesti ada guru. Alhamdulillah, salah satu cara nak dapat ilmu mesti menuntut ilmu dengan berguru. Sebab apa? Guru ini akan guide kita. Guru ini adalah tempat kita tanya, tempat kita lontarkan persoalan. Ya, guru ini tempat dia bantu kita untuk menjawab persoalan-persoalan. Dan zaman hari ini senang tuan-tuan. Tuan-tuan boleh simpan nombor kontak guru-guru. Pastikan dalam telefon kita yang canggih itu tuan-tuan ada nombor-nombor kontak para asatizah, guru-guru untuk kita refer persoalan, untuk kita tanya persoalan, untuk kita kongsi apa-apa masalah tuan-tuan sekalian. Ya, sebab tu saya tuan-tuan sekalian, yang pertama ialah menuntut ilmu mesti berguru. Yang kedua ialah melalui proses pembacaan. Bukan kata baca tak boleh, baca boleh. Ya, boleh juga dengan kita membaca, dia boleh mencernakan ilmu, boleh menambahkan ilmu. Ya, makanya kita juga membaca. Dan kita kena kuat membaca. Ya, tuan-tuan, sebab tu saya sebut tuan-tuan, khasnya kaum muslimin, ya, kuliah-kuliah yang ada di Masjid Surau berhampiran dengan tempat kita. Tuan-tuan, Sayugia tuan-tuan memiliki kitab-kitab yang diajar. Ya. Semestinya dan Sayugia tuan-tuan mesti memiliki kitab-kitab yang diajar oleh guru-guru. Ya, supaya apa? Supaya kita dapat belajar, satu dengan berguru, yang kedua kita boleh membaca. Ya. Kita boleh membaca dan boleh menambah koleksi bacaan kita. Ya. Yang ketiga ialah dengan kita bermusafir. Ya, ilmu juga dengan pengalaman. Ya, tuan-tuan sekalian, ilmu juga boleh didapati ia dengan pengalaman. Sebab tu orang yang ada pengalaman.
pengalaman musafir ke Timur Tengah umpamanya. Ya, menyambung, kita kata permusafiran pergi ke mana? Pergi ke UK, pergi ke China, pergi ke India, pergi ke mana-mana negara ini, dan dia menyaksikan sendiri. Bahkan Allah Ta'ala juga menyuruh ya supaya berjalan ya di atas muka bumi ini dan tengok sendiri tentang apa-apa kaum-kaum yang kesan-kesan daripada kaum-kaum yang telah dibinasakan oleh Allah. Ya, di atas kita akan dapat ilmu di sebalik pengalaman dengan kita berjalan, ya. Kita berjalan dan kita bermusafir. Oh, pagi ni lain macam tak elok Situ kan, cek. Ya. Baik, tuan-tuan yang saya hormati sekalian, maka ilmu, ya, berguru demi ilmu ini suatu kemestian. Sebab tu kita menuntut ilmu. Ya tuan-tuan sekalian, Dr. Abdullah Nasir Alwan menyebut di dalam kitabnya Tarbiyatul Aulad fil Islam, pendidikan anak-anak dalam Islam, dia sebut setiap manusia mesti dibangunkan melalui 3 institusi penting. Setiap manusia tuan-tuan, setiap manusia mesti dibangunkan melalui 3 institusi penting. Yang pertama ialah institusi kekeluargaan. Ya, keluarga mesti menjadi institusi yang membina ahli keluarga. Ya, sebab itu ibu ayah ya yang menjadi orang penting dalam keluarga, dalam sebuah rumah tangga, mesti menjadi qudwah, ya, qudwah hasanah. Mesti menjadi uswatun hasanah. Ya, contoh yang baik supaya boleh dicontohi oleh anak-anak yang disifatkan sebagai, ya, orang Melayu selalu sebut bapak borek anak rentik. Ya, maka anak ini sangat terkesan dengan bagaimana cara kehidupan ibu ayah di rumah. Satu. Yang kedua ialah institusi pendidikan. Sebab itu alhamdulillah kita di Malaysia ni tuan-tuan, ya, di Pahang, di negeri-negeri di Semenanjung baik, di Sabah Sarawak baik, kita ada pendidikan ini tuan-tuan daripada rendah lagi. Kita ada Pasti, kita ada Seriti, kita ada pusat asuhan tunas Islam, kita ada sekolah rendah integrasi, kita ada taska, kita ada pusat-pusat asuhan dan sebagainya, sekolah rendah, sekolah menengah, ya, sekolah rendah agama, sekolah menengah agama, sekolah rendah kebangsaan, sekolah menengah kebangsaan. Kemudian kita ada college, kita ada universiti. Tuan-tuan, ini saya nak sebut bagaimana begitu mengambil beratnya kita perihal pendidikan. Maka oleh yang demikian, untuk mengilmukan anak-anak kita, mengilmukan generasi kita, mau tak mau tuan-tuan, dia mesti iltizam dengan pusat pengajian ini. Ya, ibu ayah kena mujahadah, cari nafkah, ya, cari nafkah untuk bayar yuran, untuk bayar pengajian. Ya, tentulah orang Islam lebih-lebih lagi kita dituntut, ya, ilmu yang paling utama dan pertama kita kena belajar ialah ilmu yang membawa kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, yang disebut awwaluddin ma'rifatullah. Ya, ilmu perkara pertama dalam agama ini ialah mengenal Allah Subhanahu wa taala. Maka anak-anak kita tuan-tuan, kita kena pastikan dia kenal Allah. Nak kenal Allah macam mana? Hantar dia pergi pengajian di Kafah, hantar dia pergi belajar di sekolah rendah Islam Seriti, hantar pergi dia belajar dekat Pasti, hantar dia pergi belajar dekat pusat-pusat tuition, kelas-kelas pengajian, kelas fardu ain. Untuk apa? Untuk dia balik kepada asas yang kita sebut tadi, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tentu ilmu yang berkaitan dengannya ialah ilmu tauhid. Ilmu yang berkaitan dengan ibadat pula ilmu fiqh. Ilmu yang berkaitan pula dengan adab dan akhlak, ilmu tasawuf. Ya, yang menjadi 3 perkara penting, ya, untuk kita belajar. Yang ini disebut ruknuddin. Ya, ruknuddin, rukun agama. Ya, tauhid, fiqh, tasawuf. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, yang ketiga ialah institusi masjid. Ya, masjid juga mesti menjadi institusi yang membina ahli keluarga. Ya, yang boleh membina masyarakat sekitar, yang boleh menjadi pusat, ya, pusat penyebaran ilmu, pusat perkembangan ilmu, ya, supaya masyarakat terus dididik dengan ilmu. Dan bila kita memperkatakan tentang ilmu ni tuan-tuan puan sekalian, dia tak boleh lari daripada adab. Sebab tu ilmu ini dia ada keberkatannya.
Menuntut ilmu kaitannya dengan keberkatan. Ya, tuan-tuan, sebab itu ilmu tinggi macam mana pun kalau tidak ada adab, tidak ada akhlak, tidak ada maknanya, tuan-tuan. Yang kita nak ialah kita ada ilmu dan kita beradab. Ya, kita ada ilmu dan kita beradab, tinggi adabnya. Ya, laula murabbi ma araftu rabbi. Kata pepatah Arab, kalaulah tidak kerana murabbi, murabbi ini ialah orang yang mendidik kita, membimbing kita, mengajar kita, mengasuh kita. Kalau tidak kerana murabbi, ma araftu rabbi, barangkali kita tak kenal Tuhan kita. Ya, barangkali aku tak kenal Tuhan aku tak kenal siapa Allah Subhanahu wa taala. Maka besarnya jasa guru. Maka pada pagi ini saya merakamkan ya setinggi-tinggi penghargaan ya kepada guru ya yang telah mendidik, kepada para guru. Semua kita adalah ya pencinta kepada ilmu. Ya, kita kena menjadi orang yang pencinta kepada ilmu. Tidakkah Nabi SAW sebut ya apa ni, kun aliman au muta'alliman ya au muhibban, ya, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisah fatahlik. Nabi kata, jadilah kamu orang yang berilmu. Kalau kamu tak jadi orang yang berilmu, kun aliman, aliman ni orang yang berilmu. Ya, jamak kepada alimun ialah ulama. Ya, jadilah kamu orang yang berilmu. Nabi suruh jadi orang berilmu. Nak jadi orang berilmu sudah tentu kita kena menuntut ilmu, kita kena belajar secara secara munazzaman. Ya, secara murattaban, secara tersusun supaya kita dapat disiplin, ikut disiplin-disiplin ilmu sehingga kita jadi alim. Yang kedua ialah kun aliman au muta'alliman, ataupun jadi, kalau tak boleh jadi orang alim, kita kena jadi orang yang menuntut ilmu. Menuntut ilmu, tuan-tuan sekalian. Sebab tu saya katakan, ya, dalam nasihat saya, pandangan saya mengesyorkan supaya kita ni, tuan-tuan, kena jadi orang yang suka pada ilmu, menuntut ilmu. Jangan tak menuntut ilmu. Jangan tak menuntut ilmu. Biar hari-hari yang kita lalui ada pencernaan ilmu-ilmu baru yang kita dapat. Ya, sama ada melalui pengajian secara berguru, kita bersoal jawab dengan guru, ataupun kita membaca bahan-bahan bacaan buku-buku yang ada, ataupun dengan kita bermusafir untuk dapatkan pengalaman, ya, juga termasuk dalam ilmu yang boleh kita perolehi. Tuan-tuan sekalian, jangan. Ya, sebab tu Nabi suruh kita menuntut ilmu. PKP ke tak PKP ke, ya, PKP dah habis dah ke, tuan-tuan, ya, ilmu tetap di hati. Tak boleh mengaji secara berdepan, kita mengaji secara atas talian, secara online. Ya, tak ada masalah. Yang ketiga ialah kun aliman au muta'alliman au mustami'an. Mustami'an ni dia tahap ketiga di mana dia lebih kepada mendengar. Dia suka, dia dengar ilmu. Ya, dia nak syarah, nak cerita, mungkin dia tak pandai, tapi dia mampu untuk menjadi pendengar yang baik. Dia suka akan dengar kuliah-kuliah pengajian, tazkirah, ya, pencerahan-pencerahan berkaitan dengan ilmu ini. Dia suka menjadi pendengar yang baik. Kalau dia nak kereta, dia akan dengar, dia akan buka radio-radio, ya, pilihan yang ada mainkan ataupun kedengaran suara-suara yang berkaitan dengan kuliah-kuliah pengajian, tazkirah dan sebagainya. Allahu Akbar. Tuan-tuan, satu benda saya nak sebut kat tuan-tuan, bulan Ramadan ni saya sering kali sebut ni, saya teringat ni, tuan-tuan, saya sebut. Bulan Ramadan, tuan-tuan, bulan Quran, Syahrul Quran. Bulan ini ialah Syahrul Infaq. Bulan Ramadan bulan sedekah, bulan infak. Bulan Ramadan ialah bulan Quran. Ya, tuan-tuan, satu amalan yang baik yang berlaku, yang saya menyaksikan sendiri di tanah Arab, tuan-tuan, di Timur Tengah, baik di Mesir, baik di Syria, ya, baik di Saudi sendiri. Ya, seketika saya belajar di Timur Tengah, saya tengok orang Arab ni, tuan-tuan, Masya Allah, tuan-tuan, antara perkara bagus yang ada pada mereka ialah mereka membudayakan bacaan Al-Quranul Karim. Kalau Ramadan ni, tuan-tuan, Ramadan ni kalau kita naik bas, kita akan dengar, ya, kita akan kedengaran suara-suara yang suara-suara bacaan Quran. Masing-masing bersibuk dengan bacaan Quran. Dan sebahagian mereka ni, tuan-tuan, ya, antara kelebihan mereka ni pasal mereka orang Arab, Quran turun dalam bahasa Arab, ya, mereka lebih mudah untuk mengingat, menghafaz ayat-ayat suci Al-Quran. Ada ramai di antara mereka yang pegang mushaf, ya, ramai di antara mereka yang boleh baca Quran tanpa melihat mushaf. Dan menariknya, tuan-tuan, kenderaan-kenderaan yang kita naik, baik bas,
Ya, baik bas dia, baik kereta dia, taksi dia, kenderaan-kenderaan peribadi dia tuan-tuan, Masya Allah, Quran akan ada di dashboard dia. Ya, hak ni saya tengok orang Melayu kita tak jadikan lagi sebagai amalan. Ya, tuan-tuan, bagus tuan-tuan, Quran, tuan-tuan cari Quran, kita cari Quran yang ada terjemahan ni tuan-tuan. Yang ada terjemahan, maksudnya kalau tak ada wuduk pun, kalau kita ya tanpa wuduk pun kita pegang dia, tidak melibatkan implikasi ya dosa dan pahala. Ya, tidak melibatkan dosa lah. Maksudnya kita boleh pegang. So cari Quran yang ada terjemahan tu banyak sekarang ni di pasaran. Ya, seperti ini, saiz-saiz ini, ya, seperti saiz ini yang boleh saya tunjukkan tuan-tuan. Dalamnya ada ayat Quran dan ada terjemahan tepi dia. Ya, ada ayat dan ada terjemahan. Tuan-tuan, Quran ni tanpa wuduk pun boleh pegang. Ada wuduk, itu lebih baik dan lebih afdal. Tuan-tuan, Quran yang seperti ini pastikan ada bersama dengan kita banyak tempat. Apa ni, waktu kita bermusafir, kita boleh letak dalam kereta, dalam kenderaan. Ya, nanti mungkin orang kata, alah letak je Quran, baca belum tahu. Tuan-tuan, baca belum tahu memang, tapi kita dah berusaha untuk kita menjadikan Al-Quran itu dekat di hati kita, dekat dengan kita. Ya, baca itu bab kedua, tapi membudayakan Al-Quran ini, tuan-tuan, sudah sampai masa. Ya, mesyuarat-mesyuarat yang kita, tuan-tuan, kita nak apa lagi? Tak cukup lagi ke dengan wabak musibah yang Allah Ta'ala tunjuk pada kita? Allah turunkan wabak ini sebagai tarbiyah, tuan-tuan, supaya kita kembali kepada Dia, supaya kita kembali kepada Allah. Maka kita terjemahkan dengan kembalinya kita kepada Allah itu, kita kena banyak dekat dengan Tuhan, banyak dekat dengan Al-Quran, banyak menghayati Al-Quran, banyak kita baca Quran. Maka saya syorkan Quran-Quran ni letak dalam kereta, di dashboard. Kalau kita nak kereta, kita berhenti, isi minyak seketika, tunggu siapa-siapa, danlah kita buka Quran. Bolehlah baca barang semuka ataupun dua muka, ataupun tuan-tuan. Ya, ini suatu bentuk syur lah, ya, supaya kita hidup kita lebih baik dan kita berubah ke arah yang lebih baik, membudayakan Al-Quranul Karim. Tuan-tuan, balik pada hadis yang saya sebutkan tadi, ya, kun aliman au muta'alliman au mustami'an. Yang keempat, au muhibban. Ya, jadilah kamu orang yang kasih kepada ilmu, kasih kepada orang yang menuntut ilmu. Dan Nabi kata wala takun khamisah, jangan kamu jadi orang yang kelima. Kelima ni apa tuan-tuan? Yang kelima ni ialah jangan jadi orang yang alim pun tidak, menuntut ilmu pun tidak, mendengar pun tidak, kasih kepada orang yang menuntut ilmu pun tidak, orang alim pun dia tak kasih, bahkan dia herdik, dia benci, mendengar pun tidak, bahkan kalau dengar saja terus saja dengan mari perasaan hasad, dengki, mengelak, ya, mengata, mengeji, mencerca dan sebagainya. Nabi kata jangan jadi orang yang kelima. Orang yang kelima kamu akan binasa. Allahu Akbar. Tuan-tuan sekalian, marilah ya bersempena dengan bulan Ramadan Al-Mubarak. Ya, pada tanggal 23 Ramadan ini tuan-tuan, kita berada pula pada hari sambutan Hari Guru pada 16 Mei setiap tahun tuan-tuan. Ya, dengan kita merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada para guru, para murabbi, para muallim, murabbi ummah, guru-guru kita, para ulama kita yang sangat berjasa kepada Islam dan ummah. Ia menyebarluaskan ilmu, khasnya ilmu yang berkaitan dengan ilmu Islam, sehingga umat manusia dekat dengan Tuhan, kembali kepada Tuhan. Tema pada tahun ini ialah berguru demi ilmu, membina generasi baru. Tuan-tuan sekalian, saya nak kongsi dengan tuan-tuan ada beberapa ayat Al-Quranul Karim yang Allah Ta'ala mengiktiraf, ya, dan ianya merupakan satu kelebihan, ianya merupakan suatu kebaikan, suatu keistimewaan yang ada kepada para guru. Ya, firman Allah Taala, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Satu, hanya orang yang takut kepada Allah di kalangan hamba-hamba kami ialah ulama. Ya, ulama. Sebab tu tuan-tuan, orang yang paling takut, ya, kalau saya tanya tuan-tuan, ya, siapakah orang yang paling takut pada Allah? Jawapannya ialah ulama. Kenapa? Kerana ulama ialah orang alim. Ulama ialah orang yang takut kepada Allah, dan ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala.
Maka sebab tu hidup kita kalau nak selamat, kita kena ambil ulama ini sebagai contoh, sebagai qudwah, sebagai tempat untuk membantu, membimbing kita, mendidik kita untuk menjadi insan soleh, insan yang baik. Yang kedua, bagaimana Allah mengiktiraf dan Allah mengangkat kedudukan orang yang berilmu, tuan-tuan. Firman Allah Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utu ilma darajat. Allahu Akbar. Tuan-tuan, tidak ada kelebihan ini pada golongan-golongan lain, kelompok-kelompok lain, tetapi Allah mengangkat martabat ya orang-orang yang dikurniakan oleh Allah akan ilmu pengetahuan. Dan yang kedua ialah golongan yang beriman. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah mengangkat martabat orang-orang yang berilmu beriman di kalangan kamu. Satu beriman. Yang kedua, wa ulul ilmi. Ya, orang-orang yang Allah Ta'ala kurniakan ilmu pengetahuan kepada mereka. Walladzina utu ilma darajat. Kepada beberapa tingkatan darjat. Allahu Akbar. Tuan-tuan, Allah mengangkat martabat darjat orang yang beriman dan juga orang yang berilmu pengetahuan. Yang ketiga, Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala tanya kita dalam Al-Quranul Karim. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Katakanlah wahai Muhammad, adakah sama orang yang menuntut ilmu dengan orang yang tidak menuntut ilmu? Tuan-tuan, Allah tanya, Allah tak berhajat kepada jawapan daripada kita. Allah tak berhajat jawapan daripada kita. Ya, cukup dengan kita sendiri boleh jawab bahawa la yastawun, sekali-kali ya tidak sama. Orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu, mana sama? Ya, tidak sama. Tuan-tuan, yang keempat Allah Ta'ala sebut syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Telah menjadi saksi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang layak disembah melainkan Dia. Allah jadi saksi, Allah sendiri jadi saksi, tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Allah puji Allah, layaklah pasal Dia Allah. Ya, dalam bab pujian, Allah puji Allah ni, kalau kita tengok dalam Al-Quran, banyak tempat Allah memuji dirinya sendiri. Ya, apa dia contoh? Contohnya ialah tabarakalladzi biyadihil mulk. Sabbaha lillah, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dan yang lain-lain. Ya, ini dipanggil Allah puji Allah. Dalam bab pujian ni, tuan-tuan, Allah puji makhluk, makhluk puji Allah, ini ada 4. Ini dalam bab ilmu tauhid lah. Ya. So tuan-tuan sekalian, Allah angkat diri Dia sendiri, Dia puji diri Dia. Bahawa apa dia kata? Tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Dia, Allah. Golongan yang kedua ialah wal malaikatu. Malaikat yang menjadi saksi juga bahawa tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah. Para malaikat Allah yang sifatnya la ya'sunallah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tuan-tuan, dua. Yang ketiga tuan-tuan, wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Mereka-mereka yang Allah Ta'ala kurniakan ilmu pengetahuan, ya, orang yang berilmu pengetahuan, mereka akan kata Allah ini esa. Ya, lawan ulul ilmi ialah ulul jahli. Lawan orang alim ni, lawan bagi maksud orang alim, orang yang berilmu, lawannya ialah orang jahil. Orang jahil, dia tak akan kata Allah itu esa. Maka oleh yang demikian, marilah ya kita menjadikan ya ilmu ni suatu kemestian untuk kita belajar, ya. Dan tuan-tuan, semua orang berhajat kepada ilmu. Kita berhadapan dengan semua orang, ya. Dan orang ni, tuan-tuan sekalian, ada yang dia boleh mendidik kita ya secara formal. Ada yang kadang-kadang dididik kita secara informal. Ya, secara tidak langsung. Dia tidak secara tidak langsung dia mendidik kita, dia mengajar kita. Maka ya dalam syair, dalam pepatah Arab disebut man 'allamani harfan kuntu lahu abdan. Ya, faman syaa'a ba'ani faman syaa'a aqtaqani. Ya, disebut siapa-siapa yang ajar kepadaku satu huruf, aku baginya, aku nisbahnya adalah hamba. Allah, tuan-tuan. Nak ceritanya, tuan-tuan, begitu besarnya, begitu tingginya kedudukan ilmu. Siapa-siapa yang ajar kepadaku satu huruf, aku baginya adalah hamba.
Faman syaa ba'ani, kalau dia nak dia boleh jual aku. Faman syaa a'taqani, kalau dia nak dia boleh memerdekakan aku. Tuan-tuan, tentulah ilmu yang kita bincangkan yang paling penting dalam hidup kita ni ialah ilmu yang berkaitan dengan Islam, ilmu yang berkaitan dengan iman, ilmu yang berkaitan dengan ma'rifatullah, dan ilmu yang berkaitan dengan fiqh, ya, untuk mengesahkan, mengabsahkan amal-amal soleh kita. Tuan-tuan, kita Ramadan, ya, bulan puasa yang kita lalui, kita berpuasa dengan ilmu, ya. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa-siapa yang beramal ia dengan suatu amalan yang dia sendiri pun tak tahu amalan itu daripada mana, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amalannya tertolak, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh demikian tuan-tuan, berhati-hati. Ya, berhati-hati. Kita nak beramal ini dengan ilmu, bukan main turut-turut, bukan main ikut-ikut. Tengok orang buat, kita pun buat. Tengok orang buat, kita pun buat. Wahalnya dia bukan sunnah. Bahkan orang yang buat itu pun bid'ah, ahlul bid'ah. Ya, mengada-adakan suatu benda, ya, dalam agama tanpa ada sandaran, tuan-tuan. Kita pula main ikut-ikut, main turut-turut. Sebab tu asasnya, tuan-tuan, ialah dengan kita menuntut ilmu. Ya, menjadi kewajipan dan kemestian bagi kita, tuan-tuan, mengeluarkan diri kita, ahli keluarga kita daripada belenggu kejahilan. Ya, kena keluar, ya, daripada belenggu kejahilan. Supaya apa? Supaya kita tidak selamanya duduk dalam keadaan berdosa kerana kita mengekali, ya, jahil dan tidak menuntut ilmu. Kalau kita lihat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak hadis, tuan-tuan. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimah. Menuntut ilmu ini suatu kefarduan, suatu kewajipan bagi orang Islam, lelaki dan perempuan. Ya, dalam hadis yang lain Nabi sebut, ya, senantiasalah malaikat mengembangkan sayapnya, ya, sebagai redha kepada penuntut ilmu. Allahu akbar, tuan-tuan. Sebab tu, ya, faman akramahu faqad akramallah. Orang yang hafal Quran, orang yang menuntut ilmu, ya, dalam satu riwayat disebut faman akramahu, siapa yang memuliakan penuntut ilmu, memuliakan orang yang hafal Quran ni, tuan-tuan, faqad akramallah, Allah akan memuliakan dia. Sebab tu, tuan-tuan, dalam hidup kita ni, ya, kalau kita memuliakan ahli ilmu, kita memuliakan ahlul Quran, insya-Allah hidup kita akan dimuliakan. Allah akan memuliakan hidup kita. Tapi kalau hidup kita ini kita tidak memuliakan ahli ilmu, kita tidak memuliakan ahli Quran, bahkan kita memilih untuk berperang, untuk bermusuh dengan ahli ilmu, dengan ahli Quran, kita silap banyak, tuan-tuan. Sebenarnya kita sedang menempa murka Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana mereka ini ialah orang yang menghafaz ayat-ayat Quran, kalamullah. Mereka ini ialah orang yang dekat dengan Allah. Hari-hari ulang Quran, tuan-tuan. Hari-hari menuntut ilmu, tuan-tuan. Hari-hari mereka mengadaptasi hadis Nabi SAW. Tiba-tiba kita mari meniupkan suara-suara kebencian. Ya, kita hasut orang lain supaya juga benci kepada ahlul ilmi, ya, ahlul ilmu dan juga ahli ilmu dan juga ahlul Quran. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, ya, ini sebagai penutup pada pagi ini, kita tengok hadis ini, hadis riwayat Imam Muslim. Ya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Allahu akbar. Besarnya, tuan-tuan, maksud hadis ini, ya, begitu banyak istifadah, manfaat, faedah yang kita dapat daripada hadis ini berkaitan dengan kelebihan menuntut ilmu, tuan-tuan dan puan sekalian. Apa kata Nabi? Nabi SAW bersabda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah Ta'ala akan memudahkan jalan orang yang menuntut ilmu ini ke syurganya. Takkanlah kita tak nak, tuan-tuan,
takkanlah kita tidak mahu. Ya, sidang penonton semua, Allah Taala dah bagi tahu melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui hadis Nabi ni, Nabi kita dah bagi tahu bahawa salah satu jalan mudah untuk menuju syurganya, untuk memasuki syurganya ialah dengan kita menuntut ilmu. Kenapa masih lagi kita memilih untuk tidak menuntut ilmu? Itu persoalan yang kita kena jawab. Ya, tuan-tuan sekalian, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum. Ya, Nabi kata tidaklah suatu kaum yang duduk di dalam rumah Allah. Ya, duduk dalam suatu majlis ataupun duduk dalam satu majlis yang membawa mereka ingat kepada Allah. Dalam riwayat yang lain disebut la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jal. Ya, dua tuan-tuan. Satu, yatluna kitab Allah. Ya, dia baca kitab-kitab Allah. Baca Al-Quranul Karim. Belajar Al-Quranul Karim. Menuntut ilmu menuntut ilmu yang berkaitan dengan Al-Quranul Karim. Ya, kemudian yang keduanya ialah wa yatadarasu bainahum wa yatadarasunahu bainahum. Mereka tadarus sama-sama, mereka belajar sama-sama, mereka munaqasyah sama-sama, mereka menuntut ilmu sama-sama. Ya, kemudian apa kata Nabi? Illa melainkan nazalat alaihim sakinah, melainkan turun kepada mereka ketenangan. Allah, tuan-tuan, ini kelebihan orang yang menuntut ilmu, dapat ketenangan. Yang kedua wa ghasyiyatuhumur rahmah. Yang kedua, mereka akan diselubungi oleh rahmat. Sebab tu menuntut ilmu, tuan-tuan, ini bukan kaleng-kaleng, tuan-tuan, bukan biasa-biasa. Ya, dia perlu kepada pengorbanan juga, dia perlu kepada pengorbanan wang ringgit, masa, diri kita, jasad kita untuk hadir mendengar. Ya, ini kalau dalam tempoh sebelum PKP. Ini dalam tempoh PKP, tak apa, kita belajar secara online. Ya, Allah tahu niat suci kita. Allah tahu kewujudan kita, kebersamaan kita, bagaimana hati kita cinta, kasih kepada ilmu. Allah tahu. Ya. Yang ketiga ialah wa haffathumul malaikah. Malaikat turun bersaf-saf. Ya. Bersaf-saf para malaikat turun, ya, untuk bersama sebagai merahmati dan memberkati. Ya, dalam riwayat lain yang saya sebutkan tadi, bagaimana Nabi kata malaikat mengembangkan sayapnya sebagai merahmati dan merestui bagi orang-orang yang menuntut ilmu. Tuan-tuan, yang keempat, yang terakhir, wa dzakarahumullahu fi man indah, dan yang paling penting, nama setiap kita ini tercatat Subhanahu wa ta'ala sebagai orang yang iltizam, komit, hadir dia dalam majlis ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan sekalian, hadis ini mempunyai pelbagai jenis ilmu, kaedah dan adab. Antaranya ialah menceritakan bagaimana kelebihan keluar menuntut ilmu, dan kita bersibuk-sibuk dengan ilmu syar'i. Ya, ilmu yang kita tuntut itu mestilah ilmu yang berkaitan dengan syariat. Ya. Kelebihan datang ke masjid dan mempelajari Al-Quran juga disebut. Ya, kemudian juga disebut mendapat sakinah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Takkan kita tak nak? Ya, kemudian mendapat perlindungan daripada para malaikat, dan syarat yang diperlukan untuk mendapatkan semua ini perlulah dengan niat yang betul. Ya, mesti kita ada pada kita husnun niyah. Ya, niat yang betul, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala mempermudahkan jalan-jalannya untuk kita memasuki syurganya dengan kita menuntut ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Imam Syafi'i, tuan-tuan puan sekalian. Ya, Imam Syafi'i kata apa? Imam Syafi'i kata menuntut ilmu itu lebih baik daripada melakukan ibadah sunat. Ya, kadang-kadang kita lakukan ibadah, banyak memperlakukan ibadah sunat. Sedangkan sebab itu dalam situasi ini, tuan-tuan, bila kita bertemu dengan dua majlis. Ya, satu, kita kata majlis ilmu, majlis pengajian ilmu. Ya, kita boleh pilih sama ada nak hadir dalam majlis ilmu ataupun kita nak meneruskan solat sunat umpamanya. Ya, ini biasa berlaku di masjid-masjid, tuan-tuan. Ya, tuan-tuan, utamakan majlis ilmu. Solat sunat boleh solat sunat, lepas pada majlis ilmu pun boleh.
ya, ataupun boleh saja solat sunat segerakan dan hadirkan diri dalam majlis ilmu. Bukanlah makna kata kita biarkan majlis ilmu itu berlalu, ya, berlangsung, kita pergi semayang sunat, pas semayang sunat. Ini dalam semayang sunat, tuan-tuan. Dalam part ibadat sunat, maka sudah tentulah kita kena utamakan yang fardu yang wajib. Tuan-tuan sekalian, menuntut ilmu adalah wajib. Kalau kita nak kita menjadi hamba Allah yang baik, hamba Allah yang soleh, ya, kita kena menuntut ilmu. Ya, kita kena tahu antara dalam hidup kita ni ada satu fiqh, dipanggil fiqh al-muwazanah. Ya, dia panggil fiqh timbangan. Ya, timbang tara. Kita kena timbang-timbang tengok. Ya, yang mana yang menjadi prioriti, yang mana yang aula, ya, yang mana yang lebih utama dan mesti diutamakan. Ya, demikian juga di sana ada fiqh al-aulawiyat. Ya, betul, fiqh al-aulawiyat. Ya, antara majlis ilmu yang disifatkan sebagai wajib fardu untuk kita menuntut ilmu, kerana Nabi sebut talabal ilmi faridatun ala kulli muslim. Ya, menuntut ilmu. Yang kedua, kita boleh pilih untuk sembahyang sunat. Sembahyang sunat apa? Sembahyang sunat ba'diyah dah buat. Ya, biasanya kuliah pun tuan-tuan dimula lepas selesai sembahyang sunat ba'diyah. Kitanya lepas sunat ba'diyah bangun buat sembahyang sunat lain-lain pula. Ya, maka saya sebut tak afdal. Bahkan kita baca Quran. Menuntut majlis ilmu sedang berlangsung. Ya, kita pun ambil mushaf, duduk ujung-ujung masjid, sedangkan majlis ilmu berlangsung, kita baca Quran. Ya, saya nak sebut tuan-tuan, kalau bertembung antara dua ini, sudah tentulah kita kena pilih yang mana? Kita kena pilih untuk memposisikan diri kita dalam majlis ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau tidak kita ni masih belum faham. Ya, yang mana yang sepatutnya yang perlu diutamakan, yang menjadi prioriti, yang mana patut dikemudiankan. Tuan-tuan, al-ilmu bila amalin kasyajar bila samarin. Masya-Allah. Ya, Syekh Furuddin. Ya, berilmu dengan tanpa amal seperti pokok tanpa buah. Masya-Allah. Ya, suatu perkongsian yang baik. Tuan-tuan sekalian, insya-Allah sekadar itulah pagi ini yang boleh kita berkongsi. Mudah-mudahan ada kebaikan bersama sehingga bertemu lagi pada keesokan harinya pada masa yang sama. Sebar-sebarkan tuan-tuan kebaikan, mudah-mudahan ya kita menjadi hamba Allah yang baik dunia dan akhirat, insya-Allah. Tuan-tuan, akhirnya marilah kita doa sama-sama, mudah-mudahan Allah Taala merahmati dan berkati kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduka wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na wa na'udzubika min syarri ma sana'na wa nabu'u bi dzambina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini ya Allah, kami menadah tangan memohon keampunan darimu ya Allah. Ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami ya Allah, maafkanlah kesilapan kami ya Allah. Ya Allah, terimalah kami, terimalah amal soleh kami ya Allah. Ya Allah, janganlah kau jadikan Ramadan yang kami lalui pada tahun ini sebagai Ramadan yang terakhir buat kami ya Allah. Ya Allah, bertemukanlah kami dengan Ramadan berikutnya ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah usia kami, umur kami ya Allah, dan berkatilah usia yang kau pinjamkan kepada kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ada di antara kami ibunya telah pergi sekian lama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ada di antara kami ayahnya telah pergi sekian lama ya Allah. Ada di antara kami ibu ayah telah pergi ya Allah. Ada di antara kami anak yatim piatu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mohonlah Engkau rahmatilah dan curi rahmatlah ke atas seluruh mereka-mereka yang telah pergi meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami di kalangan ahli ilmu ya Allah. Jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang mencintai ilmu ya Allah. Jadikanlah kami di kalangan hamba-hamba-Mu yang soleh, solehah ya Allah. Ya Allah, berkatilah ibu ayah kami ya Allah, sama ada yang telah ada, yang masih ada ataupun yang telah pergi meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jika ada di antara kami yang tersalah, Kau ampunilah kami ya Allah. Jika ada di antara kami yang tersilap, Engkau perbetulkanlah perjalanan hidup kami ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kecintaan pada hati kami akan Al-Quranul Karim ya Allah. Ya Allah, walau bagaimana kami sibuk sekalipun ya Allah, janganlah Kau lalaikan kami daripada membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kecintaan pada hati kami yang tidak pernah putus dan padam kepada Mekah Al-Mukarramah ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kecintaan pada hati kami akan
Ya Allah, kami mencintai, merindui, menziarahi Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, sampaikanlah salam rindu kami kepada Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah kami, pandang dan lihatlah kami ya Allah. Ya Allah, pada tanggal 23 Ramadan ini ya Allah, bersempena dengan hari guru ya Allah, berkatilah guru-guru kami ya Allah. Berkatilah guru-guru yang sangat berjasa kepada kami ya Allah, sehingga menjadikan kami orang yang mengenal akan-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bantu dan tolonglah kami ya Allah. Ya Allah, tolonglah Islam dan umat Islam ya Allah. Ya Allah, Kau menangkanlah Islam ya Allah. Ya Allah, Kau menangkanlah Islam ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau satukanlah hati-hati kami umat Islam ya Allah, untuk kami bersatu di atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, tolonglah kami ya Allah. Ya Allah, Kau hancurkanlah musuh-musuh-Mu ya Allah. Kau hancurkanlah musuh-musuh Islam ya Allah. Ya Allah, jika ada di antara musuh-musuh yang mencacak-cacak untuk melawan Islam ya Allah, yang beristizam dan sungguh tinggi komitmen mereka untuk menghancurkan Islam ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami serahkan kepada Engkau ya Allah. Engkau lebih mengetahui akan isi hati mereka ya Allah. Ya Allah, berilah hidayah kepada mereka yang boleh diberi hidayah. Ya Allah, Kau binasakanlah mereka yang sepatutnya Engkau binasakan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ini ya Allah, pertemukanlah kami dengan malam Al-Qadar yang diberkati ya Allah. Kami merindui untuk bertemu dengan malam Al-Qadar ya Allah. Bantu dan tolonglah kami, pandang dan lihatlah kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qablallahu minkum. Tuan-tuan, insya-Allah seperti biasa, salurkan sumbangan ya ke akaun Ma'had yang tertera. Insya-Allah syahrul Ramadan syahrul infaq. Mudah-mudahan pahala jariah untuk kita bersama. Sekadar itu, terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.